beberapa produk pelancongan yang ada yang berada di Kampung Parangan dikabarkan dinobatkan sebagai desa tercantik di dunia edisi bajet. Jadi kerana letaknya di kaki gunung Marapi, jadi ada air panas yang cukup panas. Jadi di sini oleh kerana masih mengamalkan adat yang kuat, jadi tempat mandi untuk lelaki dan wanita itu dia. Kawasan kampung desa terbaik di dunia ini, terdapat banyak bangunan-bangunan Minangkabau yang bernuansakan ciri-ciri lama. Ini merupakan sebahagian daripadanya, iaitu Masjid Islah, Masjid Tua Minangkabau di Kampung Pariang. Dan saya melihat cukup damai di kawasan ini, ya, ibu-ibunya, anak mudanya dan orang-orang kampung. Ada lebih daripada 200 keluarga tinggal di dalam kampung Tua Minangkabau. Kita tengok apa yang ada di kampung.